Kenapa kerajaan tak boleh bagi setiap family RM1 juta? And we can couple this with helicopter money, monetary policy, where the central bank can directly print money and give directly to the people. Betul juga. Kalau kerajaan beri setiap keluarga RM1 juta, kemiskinan dihapuskan dan setiap keluarga akan berbelanja yang akan merancakkan ekonomi sebab permintaan naik mendadak. Perniagaan akan untung dan pendapatan kerajaan akan meningkat lagi. Mungkin ini pemikiran ahli Parlimen Macang yang berhormat Wan Faisal bila dia mencadangkan kerajaan mencetak wang. Kalau kita cetak wang, mungkin kita boleh laksanakan idea abang tadi untuk bagi RM1 juta setiap keluarga. Tapi ada sebab kenapa kita tak ada kerajaan di dunia ini yang mengambil jalan untuk mencetak wang sebegitu. Jom kita kira. Jumlah wang yang diperlukan untuk setiap keluarga, 8 juta isi rumah kali 1 juta ialah RM8 trilion. Kalau kita cetak wang, inflasi naik mendadak dan nilai ringgit jatuh mendadak. Nanti jadi seperti wang pokok pisang zaman Jepun. Kalau kita pinjam, jumlah hutang negara akan mencecah 500% dari saiz ekonomi. Mustahil ada peminjam yang akan meminjamkan begitu banyak wang kepada Malaysia. Kalau ada pun yang sanggup membeli bon kerajaan untuk mengumpul dana 8 trilion itu, mereka akan mengenakan kupon faedah yang tinggi, mungkin mencecah 20%. Setiap tahun, kerajaan perlu membayar lebih 1 trilion untuk faedah saja, sedangkan pendapatan kerajaan tidak mencecah 400 bilion setahun. Yang paling penting, kalau setiap keluarga ada 1 juta, siapa yang nak kerja? Semua dah jadi jutawan. Kita akan ada masalah kerana mungkin semua perniagaan dan pejabat akan tutup. Wait, what? Sebab itu, sesetengah idea ini walaupun bunyinya cantik, tidak semestinya ia boleh dilaksanakan.